Okay, bismillahirrahmanirrahim. Babu arkanis salah, bab rukun-rukun sembahyang. Apa makna rukun? Ar-ruknu lughatan janibus syai' al-aqwa. Janibus syai' al-aqwa. Sisi sesuatu yang paling kuat. Sisi sesuatu yang paling kuat. Faham tak? Sisi Kaabah kan? Kaabah empat segi kan? Apa nama ni? Yang ada Hajar Aswad, apa Hajar Aswad dipanggil apa? Rukun, rukun Hajar Aswad. Rukun tu ialah sudut, tepi yang paling kuat. Sisi sesuatu yang paling kuat nama rukun. Faham tak? Ini rukun Hajar Aswad. Ini rukun apa? Ha? Rukun? Rukun apa? Rukun Hajar Aswad. Lepas tu rukun apa? Tengok rukun apa? Rukun Al-Iraqi. Kau belajar dah dulu kan? Ingat lagi? Ni ada dalam ni kan ada apa nama ni? Ada dalam tajuk kita haji nanti, iaitu berkaitan dengan amalan-amalan haji. Rukun Syami, rukun Iraqi, rukun Al-Yamani. Boleh? Jadi rukun Hajar Aswad, lepas tu rukun apa? Rukun Al-Iraqi, kemudian rukun Asy-Syami. Rukun Asy-Syami, kemudian rukun Al-Yamani. Boleh? Rukun tu ialah apa dia? Janibus syait. Sisi sesuatu yang paling kuat. Sudut dan sisi lah. Jadi macam bilik ni kan? Ini rukun. Satu. Itu rukun. Okay. Kemudian, mana tadi? Pada istilah rukun itu ibaratun an juz'in minal mahiyati la yatatahaqqaqu illa bihi. Rukun pada istilah ialah ibarat daripada juzuk, daripada sesuatu. Mahiyah ni makna sesuatu zat, sesuatu zat. La tatahaqqaqu illa bihi, yang tidak akan ada zat itu kecuali dengan dia. Jadi rukun ni sesuatu yang membina sesuatu, yang mana kalau sesuatu tak ada, tak akan ada sesuatu tu. Rumah. Rumah, apa rukun rumah? Juzuk daripada rumah, yang kalau tidak ada juzuk tu, tak panggil rumah. Dinding. Apa lagi? Tiang. Atap. Itu panggil rukun. Rukun iaitu sesuatu juzuk daripada mahiyah sesuatu, zat sesuatu, yang tidak akan ada zat itu kecuali kena ada rukun tu. Mana juzuk yang membina sesuatu lah. Kalau kita kata meja, apa rukun meja? Kaki meja, papan yang tepat-tepat yang mendatar, itu dia rukun dia. Semayang, rukun semayang ialah sesuatu yang menjadikan semayang itu semayang. Kalau tidak ada sesuatu tu, tak dipanggil semayang. Arkanus solah adaduha al-mu'tamadu, bilangan yang mu'tamad annaha 13. Bilangan dia 13. Ini pandangan apa? Imamu An-Nawawi. Tengok bawah tu. Ada setengah kitab dia bilang 17. Ada setengah kitab bilang 14. Okay. Macam mana berbeza 13-17 tu? Kerana tomat ninah. Kat mana tomat ninah dalam semayang? Mana tomat ninah dalam semayang?
Kat mana tamakninah semayang? Mana? Ha? Sebut satu-satu. Apa dia? Pertama, rokok. Yang kedua, i'tidal. Yang ketiga, sujud. Yang keempat, duduk antara dua sujud. Jadi ada berapa ni? Ada empat. Jadi kalau 13 ditambah 4 jadi berapa? 17. Ha, jadi membilang tamakninah berasingan tu bilang sebagai 17 lah. Dan yang 14 ni apa 14? 14 dibilang tamakninah sekali. Mana? Tartik tu kan? Ha, lepas dibilang rokok, i'tidal, sujud, duduk antara sujud, lepas tu rukun seterusnya ialah tamakninah pada rokok, i'tidal, sujud dan duduk antara dua sujud. Digabung sekali. Dijadikan tamakninah tu satu. Maka jadilah rukun itu 14. Dari segi hakikat, ya sama je semayang tu. Cuma cara bilang. Jadi yang 13 ni ialah bilangan yang Imam Nawawi rahimahullah bilang dalam minhaj dia. Ada 13. Bijak li tamakninati, dengan menjadikan tamakninah tu tabiatan lil arkan, mengikut bagi rukun. Jadi dia gabung sekali. Rokok berserta tamakninah. I'tidal berserta tamakninah. Yang seterusnya aqsamu arkanis solah, pembahagian rukun-rukun semayang. Jadi rukun semayang ni dibahagikan kepada 4. Pertamanya arkanun qauliyah, rukun qauli. Ada berapa? Ada 5. Rukun qauli ada 5. Wasumiyat bidzalika, dinamakan dengan rukun qauli li'annahu yushtaratu 'alal musalli, kerana disyaratkan ke atas orang semayang an yatalaffadha biha. Orang semayang disyaratkan berlafaz. Kena sebut, maka dinamakan rukun qauli. Bihaitsu yusmi'u nafsah. Macam mana tu? Berlafaz sekira-kira boleh dengar diri dia sendiri. Itu syarat lafaz, maknanya ada suara yang keluar yang dia boleh dengar dia sendiri. Apa dia 5 itu? Wahya takbiratul ihram wal fatihah wat tashahudul akhir wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi, selawat ke atas nabi dalam tashahud akhir dan juga salam. 5 tu mesti kita berlafaz. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatillah. Mesti bersebut. Jangan gerak bibir saja. Jangan baca dalam hati. Tidak sah. Dia kena berlafaz. Yang kedua, arkanun fi'liyah, rukun fi'li. Sittatun, ada 6. Wahyal qiyam warukun wal-i'tidalu was-sujudu wal-julusu bainas sajdatain wal-qu'udu fi tashahudil akhir, duduk tashahud akhir. Jadi 6 eh. Yang ketiga, arkanun ma'nawiyah, rukun-rukun maknawi. Rukun-rukun maknawi, dia bukan benda yang nampak, rukun yang tak nampak. Apa dia? Satu saja, iaitu tartib. Yang keempat, arkanun qalbiyah, rukun qalbi. Satu saja, iaitu an-niyah. Mas'alatun, satu masalah, satu persoalan. Ma'afdalu arkanis salah, apakah rukun semayang yang paling afdal? Al-qiyamu amis sujud, berdiri ke sujud? Wal-mu'tamad, qawli yang mu'tamad annal qiyama afdalul arkan, qiyam itu rukun paling afdal. Kenapa? Li'annahu mawdi'u kira'atil Quran, kerana qiyam itu tempat kita baca Quran. Alladhi huwa afdalul adhkar, yang mana Quran itu sebaik-baik zikir. Waliqawlihi sallallahu alaihi wasallam, dalil yang seterusnya ialah sabda Nabi SAW, afdalus salati tulul kunut, sembahyang yang paling afdal ialah yang panjang berdiri. Al-kunut bimakna qiyam, sembahyang yang panjang berdiri, lama bacaan dalam sembahyang tu, itu afdal. Waqila, itu pandangan muktamad lah. Pandangan kedua mengatakan waqila inna sujuda afdal, sujud itu lebih afdal. Liqaulin Nabi SAW, kerana sabda Nabi, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi azza wa jalla wa huwa sajidun, tempat yang paling hampir seorang hamba daripada Tuhannya iaitu ketika dia sujud. Fa'akthirud du'a, maka perbanyakkan doa dalam sujud. Di sini Nabi kata tempat paling hampir hamba dengan Tuhan ialah masa sujud, menunjukkan bahawa sujud itu afdal. Wa in kana fin nahar, wa ba'duhum, sebahagian mereka fassala, membuat perincian, membuat detail. Mereka memperincikan
Faqala in kana fil lain, kalau semayang malam, fa italatul qiyami afdal, maka memanjangkan bacaan itu, memanjangkan qiyam itu lebih afdal. Wa in kana fil nahar, kalau pada siang hari, fal iktharu minas sujudi afdal, maka memperbanyakkan sujud itu afdal. Nampak eh? Itu khilaf pada masalah mana afdal lah. Yang seterusnya, ar-ruknul awwalu, rukun yang pertama ialah an-niyatu, iaitu niat. Ni saya terang dah masa perjumpaan tu kan. Ha? Ke tak ada? DQ. Buat apa? Frisha je. Frisha saja. Saya dah ajar Frisha tau. Okey. Frisha saja. Tak apalah. Mahalluha, niat tempatnya kat mana? Mahalluha al-qalbu, tempatnya dalam hati. Wa talaffuzu biha sunnah, berlafaz dengan niat hukumnya sunnat. Ni awak mengaji ni awak pegang betul-betul lah. Kalau kata berlafaz dengan niat bid'ah, tunjuk dia kitab ni. Lafaz dengan niat Nabi tak buat. Betul lah Nabi tak buat, tapi hukumnya tidak jadi bid'ah dan haram. Hukumnya sunnat. Dan dia bukan rukun semayang, lafaz tu. Kerana dia belum masuk semayang lagi. Dia berlafaz dengan mulut tu bukan masa tengah semayang. Tengah semayang dia baca apa? Ha? Tengah semayang dia takbir lah. Allahu Akbar. Tak. Dia bukan usali fardha dah. Dia tengah semayang kan? Dia usali tu sebelum. Jadi berlafaz tu rukunnya sunat untuk membantu hati membulatkan niat. Wa waqtuha, waktu niat bila? Athna at-takbir, semasa takbir. Bermula pada A, Allahu Akbar, sampai bar tu, itu waktu dia. Falau kabbara biduni an yastahdiraha, kalau seorang itu takbir tanpa menghadirkan niat. Thumma ba'da takbiri nawa, kemudian lepas takbir dia niat. Fala tan'aqidu salatuhu, tidak menjadi semayang. Semayang dia tak jadi. Lepas dia Allahu Akbar, baru dia niat. Jaga elok ni, molek-molek, faham molek-molek ni. Dia kena niat masa takbir. Kalau lepas takbir dia niat, hukumnya tak sah sembahyang dia. Diorang kata tak apa, kita nak masuk masjid tu kita niat dah awal-awal. Kita naik motor keluar rumah tu niat dah sembahyang. Orang tak panggil niat sembahyang tu, orang panggil azam nak sembahyang. Ni ada juga orang mengajar. Kenapa payah-payah niat? Niat mudah je kan. Kita keluar rumah nak pergi sembahyang masjid tu kita dah niat dah. Itu bukan kita niat semayang. Kita niat nak semayang. Orang panggil sebagai azam. Sekarang ni bukan azam. Niat. Niat itu qasdu syai' muqtarinan bi fi'li. Menghendaki sesuatu berserta dengan buat. Sekarang ni bila perbuatan pertama semayang? Takbiratul ihram. Sebelum takbir, awak start motor, awak keluar rumah tu, awak panggil semayang. Dah kita ada niat. Itu bukan niat. Itu panggil azam. Faham tak? Jadi jangan keliru tu. Ada orang cuba mengelirukan, kita jangan terkeliru, kita kelirukan balik dia. Jadi faham boleh? Niat masa tengah semayang. Sebelum tu dia panggil azam. Azam untuk semayang. Ia mesti berserta dengan perbuatan, sesuatu perbuatan amalan itu. Darajatu niyati fi salah, darjat niat dalam semayang ada tiga. Idza kanatis salatu fardhan, kalau sembahyang itu sembahyang fardu, wajaba qasdu syai', wajib qasad perbuatan sembahyang, wa ta'yin, wajib ta'yin, wal fardiyah, dan qasad fardu. Dia panggil qasad ta'arud ta'yin. Qasad ni makna usolli. Usolli. Fardiyah ni dia panggil ta'arud. Ni panggil ta'arud. Ta'arud lil fardiyah, usalli fardha. Ta'yin ni tentukan semayang, zuhri. Usalli fardha az-zuhri. Faham? Itu qasad ta'arud ta'yin tu, qasad ta'arud ta'yin. Ni kata qasad ta'arud ta'yin ni payah. Apa yang payah awak yang tak faham maksud qasad ta'arud ta'yin? Qasad tu makna kita meniatkan aku nak semayang. Ta'arud tu kita kosakkan bahawa semayang tu fardu ke sunat. Ta'yin tu kita tentukan semayang fardu tadi, semayang zuhur ke asar maghrib isyak tu lah. Tu kosak ta'arud ta'yin. Faham tak? Jadi itu kita lintaskan dalam hati, maka niat kita sah.
kalau kita ikut imam, tambahlah selagi mengikut imam, makmuman, muhtadian, ha, ikutlah. Okey, boleh. Ha, itu kalau sembahyang fardu. Yang kedua, idza kanatis salatu nafilatan muaqqatatan. Kalau sembahyang itu sembahyang sunat yang muaqqatah, yang ada masa. Sembahyang sunat yang berwaktu. Dia ada waktu dia. Kadduha, seperti sembahyang duha. Wal witri, sembahyang witir. Ha, lagi sembahyang apa lagi? Sembahyang sunat ada waktu apa dia? Terawih. Au dhata sababin, atau semayang yang ada sebab. Contoh, kasunnatil kusuf, semayang gerhana matahari. Walistisqa, semayang istisqa. Wajaba qasdul fi'li wa ta'yin, wajib qasad perbuatan dan ta'yin. Dua je, qasad dengan ta'yin je. Ta'arud tak ada. Tak wajib lah maksudnya, nak sebut boleh. Tidak syarat. Usalli ad-duha, cukup dah. Tak sebut sunat pun tak apa. Sunat tu panggil ta'arud. Usalli qasad. Faham boleh ni? Awak balik nak mengajar orang ni. Usalli sunnata ad-duha. Mana qasad mana? Usalli tu. Ta'arud mana? Sunat. Ta'yin mana? Duha. Jadi sunat ni ta'arud bukan syarat. Usalli duha boleh tak? Tak. Faham tak ni? Ada orang duduk sekawak ni. Ada duduk Sabah sini? Tak ada orang Sabah sini? Ha? Duduk mana? Okey. Wajib qasdul fi'li wa ta'yin. Wajib qasad dengan ta'yin. Yang ketiga, idza kanatis salatu nafilatan mutlaqatan. Kalau sembahyang itu nafilah mutlaqah. Sembahyang sunat mutlaq. Wajib qasdul fi'li faqat. Wajib qasad aje. Usolli. Saja aku sembahyang. Lillahi ta'ala sunat je tu. Usolli lillahi ta'ala. Saja aku sembahyang kerana Allah Ta'ala. Sembahyang apa? Sunat mutlaq. Boleh dah. Niat saja aku sembahyang. Faham? Tahiyatul masjid termasuk daripada nafilah mutlaq juga lah. Termasuk daripada kategori sama. Masuk masjid, usolli lillah. Jadi semayang tu menjadi tahiyatul masjid. Faham kan? Kama qala sahibu safati zubat arkanu ha salasa ashraniyah fil fardi qasdul fi'li wal fardiyah awjib ma'at ta'yini amma zu sabab wal waqti fal qasdu wa ta'yinun wajab kalwitri amma mutlakun min nafliha fafihi takfiniyatun li fi'liha. Rukun-rukun semayang tu ada 13. Niat pada fardu, qasad pada perbuatan, dan fardiyah. Aujib, wajibkan berserta ta'yin. Amadu sabab, ada pun semayang yang ada sebab ataupun waktu. Falqasdu wa ta'yin wajab, kena qasad dan ta'yin. Ta'yin wajib. Kalwitri, contoh yang ada waktu ilah witir. Wa amma mutlaqun minafliha, ataupun sunat mutlaq. Fafihi takfi niyatun li fi'liha, memadai niat untuk buat saja. Dia ulang balik lah tu. Masailu fi niyah, masalah-masalah berkaitan niat. Yang pertama, la tajibu niyatul fardiyati ala sabi inda ramli. Tidak wajib niat fardu ke atas kanak-kanak di sisi Imam Ramli. Imam Ramli kata, kanak-kanak dia wajib semayang tak? Tak. Jadi, orang kanak-kanak nak semayang zuhur tak wajib sebut usalli fardu zuhri. Tak wajib sebut lah. Tidak wajib. Dah sebut mana? Usalli zuhra saja. Sebab apa? Sebab kanak-kanak tak ada fardu. Dia tak wajib lagi. Illa idza ta'ayyanat alaihi salatul janazah. Kecuali wajib ke atasnya semayang jenazah li isqatil fardi, untuk menggugurkan fardu. Kecuali semayang jenazah. Semayang jenazah kalau dia ada seorang je kanak-kanak. Seorang je kanak-kanak yang semayang jenazah. Maka dia kena sebut fardu lah. Sebab semayang jenazah kena sebut fardu. Khilafan Ibn Hajar, menyalahi bagi Ibn Hajar. Ibn Hajar kata wajib juga kanak-kanak niat fardu. Fatajibu indahu mutlaqa, maka wajib kanak-kanak niatkan fardu juga walaupun dia masih kanak-kanak. Ni muktamadnya, pakat ni lah. Jadi di sisi kita, kanak-kanak walaupun dia tidak wajib lagi semayang, tapi niatnya niat macam orang wajib semayang. Usalli fardu dhuhri juga. Macam kita belajar dulu lah.
Yang kedua, la tajibu niyatu idhafati salati lillahi subhanahu wa ta'ala. Tidak wajib niat menyandarkan sembahyang kepada Allah. Usalli fardhu dhuhri rakaatain ini lillahi ta'ala. Wajib tak sebut lillah? Tak wajib. Wala niyatu ta'yini adadi rakaat. Tidak wajib juga menentukan bilangan rakaat. Usalli fardhu dhuhri arba'a rakaat. Tak wajib sebut 4 rakaat. Wala niyatu istiqbalil qiblah. Tidak juga niat istiqbalil qiblah. Usalli fardhu dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblah. Tak wajib juga. Ni awak dah baca ni. Tak, tak ada orang baca mustaqbilal qiblah kan? Ha, kalau orang tahu dia baca lah. Tapi hukumnya tidak wajib. Wala niyatu ada'i awil qada'. Adaan qada'an pun tak wajib. Bal kullu dhalika sunnatun. Tetapi semuanya sunat belaka. Ha, bolehlah. Ya. Usalli fardal zuhri arba'a raka'atin ma'muman mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Kemudian seterusnya, kama qala sahibu safati zubat duna idhafatin li dhil jalali wa adadir rak'ati wastiqbali. Tidak tidak sunat menyandar, tidak wajiblah eh, kalau tidak sunat tidak wajib menyandarkannya kepada dhil jalal Allah. Wa adadir rak'at, begitulah juga menyebut bilangan rakaat. Wastiqbal dan menyebut menghadap kiblat tak wajib. Okay. Yang kedua, idza kana al-musalli ma'muman, kalau yang sembahyang itu makmum, fayajibu alaihi an yanwil jama'ata, wajib dia niat berjemaah. Awil iktidak atau niat ikut imam, awil ma'mumiyah ataupun niat jadi makmum. Fa idza lam yanwi, kalau dia tidak niat, wataba'a imamahu, dan dia ikut imam dia. Dia ikut imam tapi tak niat. Ba'da intidharihi fi ruknin, setelah dia tunggu pada satu rukun. Watala dhalika lintizaru, dan panjang penungguannya itu, batalat solatuhu, batal sembahyang. Batal sembahyang. Okay. Macam mana ni? Kalau seorang tu nak jadi makmum, mesti dia kena niat ikut imam. Tak boleh dia ikut imam tanpa ada niat ikut imam. Contoh kadang ada orang anjur di semayang, kita semayang sunat berjemaah, kita ada semayang sunat hajat. Mari kita semayang sunat hajat berjemaah. Jadi saya akan jadi imam, masing-masing saya akan duduk depan, masing-masing semayang sendiri-sendiri tapi ikut saya. Pernah tak buat gitu? Ada tak gitu kat sekolah-sekolah tu? Saya duduk depan, jadi awak niat masing-masing tapi ikut saya. Ada tak? Ha? Ada tak? Ada. Ha, tu ada? Ada. Ha, duduk depan tapi niat sendiri-sendiri kan? Ha, saya ada tu. Ha, jadi awak kena tahulah benda yang berlaku di alam, di dunia ni. Jangan tengok TikTok aje. Ha. Apa? DM Islami. Ha, suka. Apa nama? Ha? DMA. Ha, benda tu. Siapa tu? Kawan tak ada TikTok? Buatlah TikTok-TikTok yang manfaat sikit. Awak belajar dah kan? Ajarlah benda-benda yang kita belajar ni, buatlah TikTok. Ni cerita buat pengalaman, meluahkan perasaan. Ramai pula tengok tu. Okay. Glamour ke dia? Ha? Yeah. Glamour. Influencer? Dapat duit ke? Yeah. Dah awak buatlah. Buat LLSP apa? Malu. Tak cukup ingat. Buat yang content yang okey-okey sikit. Okey. Saya memang tak tengok ada butik TikTok, ada account saja, tapi tak tahu mana, tak reti saya. Esok cari lah, tak jumpa. Saya tak add siapa-siapa. Baik. Kat mana tadi? Jadi awak tak boleh ikut orang tanpa ada niat kita jadi makmum. Yang jadi batal apabila tengok ni. Kalau dia rokok, dia kita dah habis baca surah. Tapi kita tak rokok lagi, kita tunggu dia. Dan tunggu itu lama, itu menyebabkan batal sembahyang kita. Faham tak? Ha, tu.
kalau kita niat, kita tidak niat tapi kita ikut imam, setelah kita tunggu pada rukun, kita tunggu rokok, tiba-tiba dia rokok lambat, dia bangun, kita dah selesai dah, lama kita menunggu, batal semayang kita. Ha, jadi tak boleh kita ikut tanpa ada niat mengikut imam. Wala tajibu niyataha indal ihram, tetapi tidak wajib niat ketika takbiratul ihram. Niat mengikut imam tidak wajib ketika takbiratul ihram. Boleh kita niat tengah semayang. Kita mula-mula semayang seorang, tengok ada jemaah, kita pun masuk, kita bergerak sikit masuk, kita niat ikut imam, boleh. Tetapi hukum niat ketika tengah semayang ni hukumnya makruh lah. Dari segi sah-sah tapi makruh niat ikut imam tengah sembahyang. Imam, imam wajib tak niat imam, niat imam? Imam tak wajib. Hadza binisbati lil makmum, amma binisbati lil imam faniyatuhu mandubah. Imam sunat saja dia niat jadi imam. Dah boleh ke kita ikut imam yang tak niat jadi imam? Boleh. Dah dia tak niat jadi imam, tak dapat pahala imam dia, dah dapat pahala jemaah. Kita dapat pahala berjemaah sebab kita jadi makmum. Dia tak niat jadi imam, tak dapat pahala jemaah pada dia. Okay. Tetapi ada keadaan yang, empat keadaan yang imam wajib niat jadi imam. Apa dia? Semayang Jumaat, semayang yang diulang, semayang yang diulang, imam diulang semayang jadi ke imam. Secara berjemaah wajib dia niat jadi imam. Mandzurah, semayang yang dinazarkan, dinazar untuk berjemaah. Dia bernazar nak semayang berjemaah, maka wajib dia, kalau dia tak imam, dia kena niat imam lah. Dan semayang yang jamak takdim ketika hujan. Semayang jamak takdim ketika hujan, imam wajib niat berjemaah. Yang keempat, idza arada ayusalli qasran, kalau seorang itu ingin semayang qasar, fi safari, dalam musafir, wajabaniyatul qasri indal ihram, wajib dia niat qasar ketika takbiratul ihram. Fa idza lam yanwi indahu, kalau dia tidak niatkan qasar ketika takbir, wajibal itmam, wajib dia niat tamam, wajib dia semayang tamam lah, wajib dia semayang 4 rakaat. Boleh? Jadi kalau nak qasar kena niat masa takbir. Kalau nak jamak tak apa, tak niat tak perlu niat masa takbir. Nak jamak takdim, dia boleh niat dalam sembahyang pertama. Boleh niat dalam sembahyang pertama, hatta bersatu salam sekalipun. Boleh. Rukun yang kedua, takbiratul ihram. Ada nak tanya tak? Ustaz, ha. Kalau kita solat seorang kan, kata orang akan tepuk pakai kita suruh dia jadi imam. Ya. Betul, awak macam mana? Awak paling kat dia? Ada? Tak yakin. Cakap lah kat dia, saya tak yakin. Lepas tu nak jadi imam, semayang je lah. Apa masalah ni? Niat imam lah. Kalau orang nak niat imam, awak dapat pahala. Awak tak nak niat imam pun sah. Kan sebut dah kan, ni boleh, ni boleh ikut. Imam tak wajib niat imam. Kalau awak tak nak niat imam, malah aku jadi imam, dah, orang tepuk mah. Kita tepuk, kita pun malah. Tengok siapa, musuh kita punya. Orang yang kita marah, dia tak mau jadi imam, tak apa, semayang ni, dia tetap boleh ikut kita. Tapi kita tak ada lah pahala berjemaah kerana kita tak jadi imam. Faham tak? Lepas tu soalan. Okey, seterusnya ar-ruknu tsani, rukun yang kedua, takbiratul ihram. Wa hiya qauluhu, qaulu Allahu akbar. Itu takbiratul ihram, bukan angkat tangan. Ingat molek ni. Takut salah ke, temu duga nanti kan nak dapat tauliah. Macam mana contoh takbiratul ihram yang betul? Awak pun angkat tangan. Angkat tangan. Dia tanya, takbiratul ihram yang betul gini ke? Gini ke? Gini ke? Gini. Itu boleh jadi soalan. Kalau awak orang tak betul, tak perhati elok, awak kata gini, awal-awal salah. Sebab apa? Ini bukan takbiratul ihram, ini mengangkat tangan. Takbiratul ihram tu ialah Allahu Akbar. Lafaz tu dipanggil takbiratul ihram. Wasumiyat bidzalika, dinamakan dengan demikian itu, li'annaha tuharrimu ma kana halalan qablaha, kerana takbir itu mengharamkan apa yang sebelum ini halal sebelum tu. Kal akli, seperti makan, wal kalami, bercakap, wa ghairi dhalik, dan lain daripada itu. Kan sebelum tu kita boleh makan, boleh bercakap. Bila dah kita takbiratul ihram, kita tak boleh dah buat perkara-perkara tu. Syurutu takbiratul ihram, syarat takbiratul ihram, 20,
20 syarat. Jama'aha ba'duhum fi qawlihi. 20 syarat takbiratul ihram ni dihimpunkan oleh sebahagian ulama dalam bait nazam ini. Syurutun li takbir. Ini bahasa tawil eh. Syurutun li takbiri sama'uka antakum wabil arabi taqdimuka Allahu awwala wa nutqun bi akbar la tumadda li hamzatin kaba'in bila tashdidiha wa kadhal wila 'ala al alifati as-sab'i fillahi la tazid kawawin wa la tubdil li harfin ta'assala dukhulun li waqtin wa iqtiranun bi niyyatin wa fi qudwatin akhir wa lil qiblati ja'ala wa sarif adim waqta'an hamza akbarin laqad kamulat 20 ta'dadun jala. Ni baha tawi tawilun lahu duna al buhur fadailu. Baha tawi awak ni kau apa? Media. Media dok ngaji lah. Sejati mengaji media. Dalam nak syair Arabi ni dia ada bahar dia. Ini bahar tawil. Bahar tawil. Bahar ni makna dia punya tafi'inlah dia. Bahar tawil. Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu syurutun li takbirin sama'uka antakum. Syurutun li takbirin. Syarat untuk takbir sama uka mendengar antakum kamu berdiri wabil arabi dengan bahasa Arab takdimuka Allah awwala dahulukan lafaz Allah dulu nutkun bi akbar sebut akbar la tumadda li hamzatin jangan dipanjangkan hamzah akbar jangan ka kabain seperti bab akbar juga jangan panjangkan bila tasydid akbar tanpa tasydid jangan tak boleh tasydidkan pada bab. Wa kadzal wila mesti mualah antara Allah dengan akbar alal alifati sab'i di atas 7 alif Allah fillah pada Allah Allah boleh panjang 7 alif 14 harakat la tazid jangan tambah kawawin seperti tambah wah wallahu akbar tak boleh wala tubdil li harfin ta'assala jangan tukar haraf yang asal dukhulun li waqtin mesti masuk waktu dulu waqtiranun bi niyatin mesti disertakan dengan niat wa fi qudwatin akhir pada ikut imam hendaklah akhirkan takbir setelah imam takbir walil qiblati ja'ala dan hendaklah ketika takbir itu menghadap kiblat wasarifan i'dim jauhi daripada yang memalingkan pada niat waqtan hamzati akbar baca dengan hamzah akbar dengan hamzah qata akbar bukan Allahu akbar. Itu hadzah hamzah wasal laqad kamulat telah sempurnalah 20 20 ta'daduhan jala bilangannya sempurna. Okey 20 tadi kalau kita sebut satu-satu seperti di bawah wahadhiyal mansura inilah 20 sifat yang terhimpun dalam bait syair ini. Okey pertama ayusmi'a nafsahu syair ni kalau nak apa-apa tak mau apa sudahlah. Yang naknya maklumat ni. Yang pertama ayusmi'a nafsahu mesti dia takbir dengarkan diri dia. Hurufaha huruf Allahu Akbar tu dengar. Jangan sebut di mulut jangan gerak bibir tanpa ada bunyi. Yang kedua antakuna halatal qiyam fil fardi. Mestilah ketika berdiri masa sembahyang fardu Allahu Akbar. Jangan takbir masa tengah duduk lagi. Kita duduk imam qomat untuk sembahyang. Masa kita duduk kita takbir dah baru kita bangun. Tak boleh. Sembahyang fardu masa tengah berdiri takbir. Antakuna bil arabiyah dengan bahasa Arab. Tak boleh bahasa lain. God Almighty. Yang keempat at-tartib mesti tertib makna sebut Allah dulu baru akbar. Yang kelima an-nutku bil lafzil jalalah sebut dengan lafzul jalalah Allah. Tak boleh sebut Ar-Rahmanu Akbar. Yang keenam menyebut akbar. Tak boleh sebut Allahu Ajal. Kena lafaz akbar juga. Yang ketujuh adamu maddi hamzah hamzatil jalalah tidak memanjangkan hamzah pada lafzul jalalah Allah. Al-Jalalah ni lafaz Allah eh. Dalil kata Allahu Akbar. Jaga molek ni. Tok imam ke sembahyang seorang ke? Allahu Akbar. Biasa dengar tak? Jangan kita buat.
Jangan kita buat Allahu Akbar. Satu lagi sebelum saya lupa. Ini nak ajar ni ramai ni yang saya perhatikan pelajar-pelajar ni bila dia komat dia kata apa? Tok Bilal kata apa? Soft betul tak? Tak perlu kata soft. Tak perlu kata soft. Komat aje. Kalau Tok Imam suruh komat, komat aje. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab soft hanya makmum berdiri setelah habis komat. Hop diri sebelum habis komat tu masalah lain. Masalah lain. Ni ada dalam ni sebut tak? Ada dalam ni? Sebut soft. Dan yang sebut soft, tidak disuruh untuk sebut soft. Siapa yang disuruh untuk membetulkan soft? Tok Imam. Jadi soft nak suruh orang bangun. Bangun makmum ialah setelah habis iqamah. Ni pelajar mengajar Islam FKI sebut soh lagi macam orang kampung nak tigu tu tigu biar betul lah, jangan tigu orang buat panggil soh, yang kita buat, faham tak? Ada mumaddil ba'i akbar. Macam Allahu Akbar, Allahu salah tu Allahu Akbar, jangan panjangkan a tu. Allah panjang tak apa. Allah tu tak apa. 7 alif boleh. 14 harakat. Yang ke-8 adamu maddi ba'i akbar. Ba jangan panjang. Allahu akbar. Allahu akbar. Ada tak dengar gitu? Salah kok. Ba tak panjang. Allahu akbar. Kalau akbar makna apa? Gendang. Allah gendang. Allah gendang. Akbar ada makna. Maknanya gendang. Dah. Kalau etikot gitu salah lah. Tapi sebab jahil tak tahu kan. Tapi salah tu membatalkan dan tidak sah takbir. Yang ke-9 ada mutasjidi alba. Jangan tasjidkan ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Tu jangan kita dengarlah. Yang ke-10 muwalatu bainahuma, antara Allah dan akbar mesti muwalat. Jangan Allah akbar. Dia ada pos itu . Yang ke-11 ada mumad di alifil jalalah ziyadata ala sab'i alifat. Jangan dipanjangkan alif lafzul jalalah lebih daripada 7 alif. Mana Allah? Jangan lebih pada 14. Panjang 14 tu. Allahu akbar. Tak ada orang gitu dah. Kok ada lah. Jangan panjang lebih 7 alif. 7 alif boleh. Tapi maksimumnya apa? Maksimum Allahu Akbar. Takbiratul ihram sunat pendek . Takbir intiqalat sunat panjang. Bermula daripada pergerakan sampai kepada tempat kita berpindah tu. Takbiratul ihram sunat dipendekkan. Allahu Akbar. Sekadar maknanya masuk niat cukup lah. Adapun takbir intiqalat, takbir perpindahan, sunat panjang bermula daripada kita mula bergerak sehingga sampai tempat yang kita tuju tu. Allahu Akbar. Berserta gerak. Ada orang gerak dulu. Gerak dulu baru Allahu Akbar. Itu kurang kena. Tidak batal tapi tidak seperti mana yang dituntut ataupun disunatkan. Yang ke-12, Allah yazida wawan bainahuma. Allahu Akbar. Jangan tambah waw antara Allah dan Akbar. Alla yazida wawan qablal jalalah. Jangan tambah waw sebelum. Wallahu Akbar pun tak boleh. Yang ke-14, mura'atu hurufiha. Kena ra'i huruf-hurufnya. Alla yubadila harfan biharfin akhar. Jangan tukar satu huruf dengan huruf lain. Jangan tukar. Macam mana? Kita kata Allahu Akbar. Dengar ucap. Allahu Akbar. Ini masa belah-belah Turki Kurdish . Allahu Akbar. Ada Allahu Akbar. Ha disebut pula. Yang ke-15, ayyadkhula al-waqtu fil mu'aqqat. Mestilah masuk waktu pada sembahyang yang ada waktu. Sembahyang fardu contohnya kan. Masuk waktu dulu baru takbir. Tak masuk waktu takbir tak sah. Yang ke-16, antaktarina biniyah. Mestilah mengiringi niat. Dia bersama, menyertai niat. Menyertai. Yang ke-17, takhiru takbiril makmum antakbiril imam. Mesti mengakhirkan takbir makmum daripada takbir imam. Apa maksud? Bila imam habis takbir, baru makmum boleh takbir.
Bila imam Allahu Akbar, baru makmum boleh sebut Allah tu. Jangan Allah, Allah dah. Dah habis ni. Tak boleh. Mesti imam habis Akbar dulu, baru makmum boleh sebut pada Allah tu. Yang ke-18, an yakuna mustaqbilal qiblah, mesti takbir menghadap kiblat. Yang ke-19, alla yaqsida bi takbiri ghaira salah, jangan dikosakkan dengan takbir selain sembahyang. Takbir tu kena sembahyang, bukan Allahu akbar mana? Allahu akbar. Dah. Allahu akbar, kita suka sama Allahu akbar. Contoh nak menang ah, nak beli raya ke apa ikut ah. Allahu akbar. Dah gitu. Musuh ada Allahu akbar. Tak boleh lah, kena kosak. Kosak apa? Kosak semayang saja. Yang ke-20, ayat ta'al hamzah akbar wayang tipu bil hamzi, mesti kotak kan, mesti hamzah kotak. Allahu akbar. Dan sebut hamzah tu, jangan Allahu akbar, Allahu akbar. Tak boleh eh, kena kotakkan hamzah itu. Masailu bi takbir, masalah-masalah berkaitan takbir. Pertama, ya juzu ta'rifu takbir, boleh kita makrifahkan lafaz fayaqul Allahul akbar, walakinnahu khilaful aula, tapi menyalah, bukan suruh buat ni, ini khilaful aula. Dia tak ada dah siapa makruh eh, tapi menyalahi yang lebih lebih baik, yang biasa itulah elok. Allahu akbar, kalau Allahul akbar masih sah. Yang kedua, ya juzul ityanu bi sifatin aw sifataini min sifatillah, boleh kita datangkan satu sifat ataupun dua sifat daripada sifat Allah Taala. Mana? Allahur Rahmanur Rahimu Akbar. Ada orang buat ni tapi nak hukum-hukum. Kalau ada orang celah dengan satu atau dua sifat, masih dikira sah, lakinnahu khilaful afdal, tapi menyalahi afdal. Yang ketiga, yajibu alal ajizi ani takbir bil arabiyyah at-ta'allum, wajib bagi orang yang tak mampu takbir dengan bahasa Arab, wajib belajar. Baru masuk Islam nak takbir, kena belajar. Fa illam yastati', kalau dia tidak mampu, wa khafa khurujal waqti, dan dia bimbang habis waktu, tarjamaha bi lughati, boleh dia terjemah dengan bahasanya. Dia baru masuk Islam, rasul belajar Allahu akbar je, tak mampu lagi, cari orang nak ajar tak ada, boleh dia takbir dengan bahasanya. Allah Maha Gedi. Bahasa Jawa lah. Kenapa duduk Jawa ni? Allah Maha Besar. Apa dia? Tak tahu. Ada Jawa lah. Jawa ada Jawa. Jerman. Jawa ada Jawa. Ya. Gedi besar kan? Tak tahu. Allah Maha Besar. Kalau dia tak boleh, wajib dia belajar. Kalau tak mampu belajar, sehingga habis waktu, boleh dia semayang dengan menterjemahkan kepada bahasa dia, bahasa masing-masing. Yang keempat, qarnun niyyati bitakbir, mesti menyertai niat dengan takbir. Yajibu qarnun niyyati bitakbir, wajib menyertai niat dengan takbir. Wastihdaruha, dan menghadirkan tafsilan secara detail terperinci, fi jami'i takbir, pada seluruh takbir, alal mu'tamad, atas kau yang muktamad. Maknanya sepanjang takbir kena hadirkan niat secara detail. Wadhalika ma yusamma bil muqaranah hakikiyah, itu dinamakan muqaranah hakikiyah. Wastihdar al hakiki, istihdar hakiki. Muqaranah hakikiyah dan istihdar hakiki. Apa dia muqaranah hakikiyah dan istihdar hakiki? Niat itu, niat semayang kita sertakan dan hadirkan sekali berserta dengan takbir. Okay. Jadi benda ni payah. Muqaranah hakikiyah payah sikit. Nak sahaja aku sembahyang fardu zuhur, benda itu kita hadirkan berserta kita sebut Allahu Akbar, mungkin payah lah. Nak sebutkan secara hakiki hakikat sembahyang tu berserta dengan takbir tu payah. Kerana itu wakhtarul mutaakhirun, telah memilih ulama-ulama yang mutaakhirin, ulama yang terkemudian, ka imamil haramain, seperti imam haramain, wal ghazali, imam ghazali, wan nawawi, adama wujubi dhalika, tidak wajib kita istihdar hakiki dan muqaranah hakikiyah. Wa dhalika lil masyakkati syadidah, itu kerana masyakkah yang bersangatan, payuh nak hadirkan semua sekali gitu tu.
Wa qalu bil iktifai bi istihdari niyyah ijmalan fi juz'in min at-takbir. Mereka berkata memadai iktifak, memadai istihdar niyah, menghadirkan niat ijmalan secara umum fi juz'in min at-takbir, pada mana-mana juzuk pada takbir. Jadi istihdar dipanggil muqarana urfiyah dipanggil. Pada lafaz Allahu Akbar, awak nak letak pada Allahu Akbar ni usalli fardha zuhri. Secara keseluruhannya pada tempoh tersebut dengan dihadirkan perbuatan sembahyang. Itu benda yang payah sikit lah. Sebab itu ulama mutaakhirin dan yang dimuktamadkan oleh Imam Nawawi memadai dengan istihdar hakiki. Mana? Makna sembahyang niat itu kita boleh hadirkan masa sebut Allah, masa sebut ha, masa sebut alih ke, masa sebut akbar ke, boleh. Mana-mana juzuk. Mana kita mula-mula Allah, Allah, kita dah mari lagi. Pada akbar baru kita mari, tak apa dah. Faham tak? Masa Allah tu kita nak mari lagi, kita mari pada akbar tu. Niat tu kita masuk situ, tak apa dah. Kalau muqaranah hakiki, ya hanya kena sekali. Jadi payahlah. Sebab itu ulama seperti Imam Nawawi mengatakan memadai dengan muqaranah urfiyah. Muqaranah urfiyah dipanggil. Maknanya pada uruf kita dikira telah menyertakan niat pada mana-mana juzuk daripada lafaz Allahu Akbar. Faham eh? Okay. Kemudian kata pengarang, kama qala sahibu safwati zubad wa qarinin niyyata bitakbiri fi kullihi hatman wa mukhtarul imami wa mukhtarul imam wa nawawi wa hujjatin lil islam yakfi bi an yakuna qalbu fa'il mustahdiran niyyati ghaira ghafil. Dan sertakan niat dengan takbir pada setiapnya hatman, mesti. Ini merujuk pada muqaranah hakikiyah. Wa mukhtarul imam, pilihan imam haramai, dan an-nawawi dan hujjatul islam imam ghazali, memada bahawa hati yang melakukan itu menghadirkan niat dan tidak lalai. Cukup dah. Dia panggil sebagai muqaranah urfiyah. Itu masalah berkaitan niat. Selesailah. Ar-ruknu al-thalithu, rukun yang ketiga. Al-qiyamu alal qadiri fil fardi, berdiri bagi orang yang mampu pada sembahyang fardi. Jadi berdiri qiyam tu rukun. Pada bila? Sembahyang fardu. Fala tajibul qiyamu fi nafilah, tidak wajib berdiri pada sembahyang sunnah. Kita nak sembahyang qabliyah atau ba'diyah, nak sembahyang duduk, boleh, tak ada masalah. Walaupun awak tak sakit. Sembahyang tarawih, awak nak sembahyang duduk pun nak apa. Walaupun awak bukan ada sakit kaki, bukan tua, bukan sakit gout ke apa, awak nak duduk. Saya nak duduk, ikut awak lah. Sembahyang sunnah tidak syarat qiyam. Tapi sembahyang fardu rukunnya qiyam. Bal yajuzul qu'ud, harus dia duduk. Walahu nisful ajri, tapi boleh separuh pahala lah. Kalau dia boleh berdiri, dia duduk, dapat separuh pahala. Wa kadzalika al-ittija', begitulah juga kalau dia berbaring. Nak sembahyang dah kadang baring, boleh juga. Mengiring eh, ittija' tu mengiring. Mengiring, berbaring mengiring. Walahu rubu'ul ajri, tapi pahala satu perempat je. Separuh daripada duduk. Separuh pada duduk mana satu perempat lah. Wala yajuzul istisqa, istilqa, tidak boleh istilqa, tak boleh baring meletang, tak boleh. Finnafilah, bagi semayang sunat, lil qadiri alal qiyam, bagi orang yang boleh berdiri, wal qu'ud, boleh duduk dan boleh baring mengiring. Baring meletang ni tak boleh, kecuali orang yang uzur pada semayang fardu je. Kalau semayang sunat, dia kena berdiri, tak mau berdiri duduk, tak mau duduk, mengiring. Mengiring boleh. Nak duduk terlentang gitu, menghadap kiblat, tidak boleh. Semayang sunat Kama qala sahibu sahabati Zubat, thummal ku'udu jaizun bin nafli li ghari udhrin wahwa nisful fadli. Kemudian duduk itu harus pada sunat bagi selain uzur, dan itu separuh daripada kelebihan. Masalah tu satu masalah. Mata yajuzul ku'un fi salatil fardi, bila boleh duduk masa semayang fardu? Pertama, la yajuzul lahul ku'udu fil fardi illa idha ajaza anil qiyam. Tidak boleh dia duduk pada sembahyang fardu kecuali dia tidak mampu berdiri, baru boleh duduk. Tak mampu. Macam mana tak mampu? Dhabitul ajzi, dhabit, penentuan tak mampu tu, lemah tu macam mana? Antal haqahu masyaqqatun syadidah,
bahawa menyertainya kesukaran yang sangat. Dia suka sangat, payah sangat. Itu dipanggil lemah. Bihaitu yakhafu minhu mahdhurat tayammum, sekira-kira dia bimbang daripada masyakah itu mahdhurat tayammum, perkara yang dibimbangi yang membolehkan tayammum. Ini istilah mahdhur tayammum ni istilah. Mahzur tayamum ni apa? Perkara yang membolehkan tayamum. Perkara yang dibimbang yang membolehkan tayamum. Apa dia? Mahzur tayamum ni diterangkan di sini. Makna orang yang ajzun, yang tak mampu, yang lemah, yang tak boleh berdiri, yang dibenarkan duduk, orang yang lemah. Apa dhabit, apa ciri-ciri lemah yang membolehkan dia duduk? Pertama, dia membawa kepada mahzur tayamum. Apa itu mahzur tayamum? Kaziyadati maradin, bertambah sakit. Orang itu sakit, kalau dia berdiri jadi semakin sakit, boleh duduk. Au butu'i syifa, ataupun lambat sembuh. Dia baru operate kaki, boleh berdiri, tapi kalau diri lama jadi sakit dia semakin lambat sembuh, boleh duduk. Butu'i syifa, lambat sembuh. Au huduthi syainin fahishin, ataupun berlaku, huduth ni berlaku, syainin fahishin. Syaini ni makna kita kata lebam ke apa? Syaini kesan. Kesan yang jelas, yang teruk. Kesan yang teruk. Syaini kesan. Fahishin yang teruk. Fi udwin zahir, pada anggota zahir. Contohnya, dia berdiri, dia sakit contohnya, luka ke apa kan. Doktor dah suruh, doktor kata tak boleh diri lama ni. Kalau diri lama, menyebabkan luka dia akan menyebabkan parut. Syaini kesan lah, maksudlah parut, lebam dan seumpamanya, yang zahir pada anggota yang nyata, pada tangan ke, pada kaki, pada muka ke. Dah, kalau dia tak duduk ni, muka jadi hitam. Dah, sebab darah tak boleh mengalir ke, orang ikut lah. Itu dipanggil apa nama ni, salah satu daripada mahzur tayammum, yang menyebabkan berlaku luka atau kesan yang jelas pada anggota yang zahir. Kalau anggota tak zahir, contohnya anggota yang dalam seluar ke belakang yang biasa tidak nampak lah, tu tak ada masalah. Yang keseluruhnya, aufaq di manfaati udwin, ataupun hilang manfaat anggota. Hilang manfaat anggota. Contoh, kalau dia berdiri juga, menyebabkan kaki dia jadi kebas dan kaki dia jadi cacat lumpuh. Hilang manfaat berjalan. Hilang manfaat anggota, tak boleh jalan. Ataupun kaki dia tak boleh setuh dah lepas ni. Dia tak boleh merasa dah contohnya. Au kanat masyaqqatan la tuhtamal adatan, ataupun masyaqqah yang tidak dapat ditanggung pada adat. Sakit yang sangat-sangat dia tak boleh nak tanggung. Okey, itu dhabit mahdhur tayammum. Boleh. Jadi kalau dia berlaku gitu, boleh dia tidak berdiri dan dia duduk. Wa inda ramli, di sisi Imam Ramli, yajuzu lahu an yajlisa, boleh dia duduk. Idza lahiqathu masyaqqatun tudhibul khusyu', kalau menyertainya, mendatanginya oleh masyaqqah yang menghilangkan khusyuk. Lagi ringan. Kalau dia berdiri menyebabkan hilang khusyuk, kalau duduk khusyuk, boleh duduk. Kalau ada masyaqqah yang beratlah, masyaqqah maknanya ada sakitlah. Khilafan li Ibn Hajar. Ibn Hajar kata dak, bukan sekadar menghilangkan khusyuk tapi menyebabkan sukar yang jelas. Kaifiyatu salatihi idza ajaza 'anil qiyam, bagaimana dia nak sembahyang kalau dia tak mampu berdiri? Pertama, yusalli qa'iman wa munhaniya, naklah dia berdiri dan dia munhaniya, sengit. Ini hina ni maknanya dia tak mampu berdiri kan. Saya pula lama tak duduk. Dia boleh sembahyang ni. Kaki saya selalu buat kaki. Tengah orang itu begini lah. Dia tak boleh berdiri kan, dia kena menyanduk munhan. Lepas tu, aw fa'in ajaza salla ala rukbatai, kalau dia tak boleh sengit tu banyak, munhani tu mayang gini pun boleh, mayang pakai tokak pun boleh, mayang sandok pun boleh. Kalau tak mampu, salla ala rukbatai, mayang atas lutut. Tak buat hari? Mayang atas lutut. Duduk. Supaya tak lutut kan? Mayang atas lutut. Duduk. Duduk atas lutut. Diri. Diri tu.
Faham tak? Habis tu? Cukup lah. Mayang tak lutut. Dia tak boleh berdiri, dia mayang gitu. Fa'in ajaza, kalau lemah, salla qa'idan. Baru semayang duduk. Wal afdal an yakuna muftarisha, yang afdalnya duduk iftirash, duduk tahiyat awal tu afdal. Tapi tak mesti duduk. Dia duduklah, tapi duduk tak mesti duduk atas lata. Duduk yang dipanggil duduk, hatta atas kursi sekalipun. Kerana duduk atas kursi pun panggil duduk juga. Tapi yang afdalnya duduk atas lantai lah. Dan yang paling afdal ialah duduk macam tahiyat awal. Muftarish iftirash. Fa in ajaza, kalau tak mampu, solla mutaji'an, semayang dalam keadaan mengiring. Wal aula ala jambihi al-ayman, yang paling aula di atas lambung kanan, mengiring belah kanan, menghadap kiblat. Fa in ajaza, kalau lemah, solla mustalqiyan ala qafa, boleh dia semayang meletang di atas tekok dia. Meletang maknanya meletang macam biasalah. Wa yumi'u bi ra'sihi, tapi meletang tu kaki menghadap kiblat, kepala jatuh dan tinggikan dengan letak bantal atau sesuatu supaya kepala terangkat dan menghadap kiblat. Boleh? Wayumi ubiraksihi, dan dia isyaratkan dengan kepalanya, inda ruku'ihi wa sujudihi, ketika rokok dan sujud. Fa'in ajaza, kalau tak mampu juga, au ma'abi ajfanihi, boleh dia isyaratkan dengan kelopak mata. Kalau contohnya tak boleh gerak dah, tak mampu, mayang kelopak mata lah. Rokok klik sekali, nak sujud klik dua kali ikutlah. Isyarat dengan kelopak mata dan anak mata. Fa'in ajaza, kalau lemah juga, tak boleh gerak dah, mata tak boleh gerak, semua tak boleh gerak, mata tak boleh buka, maka ajra arkanas salat ala qalbihi, dia melakukan rukun semayang dalam hati. Maknanya dia kena mikir, dia kena fikir dalam keadaan semayang. Ni kalau awak contohlah, mi tak jauh lah, kalau awak accident ke apa kan, awak tak sedar ke apa kan, awak sedar tetapi awak tak boleh nak bercakap, tak boleh nak gerak. Ada contohlah. Jadi awak ada kesedaran tapi awak tak boleh nak gerak mulut, tak boleh. Jadi lalukan perbuatan semayang dalam hati. Jadi kebayang semayang, rokok, baca dalam hati ya. Kama qala sahibu sahati zubat, thuman hana li ajzihi an yantasif, man lam yutik yaq'udu kaifa ma yajib. Kemudian dia condong, kalau dia tidak mampu untuk berdiri, siapa yang tidak mampu, yaq'ud, dia duduk, kaifama yajib, kaifama yuhib, sebagaimana yang dia nak. Wa'ajizun anil ku'udi sallah, siapa yang lemah daripada duduk, hendaklah dia semayang. Lijambihi, dengan lambungnya. Wabil yamini awla, lambung kanan tu lebih awla. Thumma yusalli ajizun ala qafah, kemudian dia semayang orang yang lemah di atas belakang. Semayang belakang mana? Semayang meletak. Bir ruku'i wa sujudi awma'a, dengan rukuk dan sujud dia buat isyarat. Bir raksi, dengan kepala, isyarat dengan kepala kalau kepala boleh gerak. Wa in ya'jiz fabil ajfan, kalau tak boleh dengan kepala, dengan kelopak mata. Lil ajzi ajra qalba bil arkan, bagi orang lemah dilalukan rukun dalam hatinya. Kemudian kata pengarang sikit lagi, mas'alatun lau salla qa'idan, kalau seorang tu semayang duduk, thumma amkanahul qiyam, kemudian dia mampu berdiri. Dia tak boleh berdiri mula-mula, dia semayang duduk, tiba-tiba tengah semayang dia rasa sihat balik, segar balik. Amkanahul qiyam ba'dal ajzi, hal yajibu alaihil qiyam amla, wajib dibangun balik atau tidak? Jawapannya, yajibu alaihil qiyam, wajib dibangun balik. Mula-mula dia tak mampu berdiri, dia duduk, tiba-tiba dia rasa segar balik tengah semayang, wajib dia berdiri. Wa kadza idza kana muttaji'an, demikianlah juga kalau dia mengiring. Thumma amkanahul qu'ud, kemudian dia mampu duduk. Aw salla mustalqiyan, atau dia tidur semayang dalam keadaan melentang, kemudian dia mampu mengiring, maka dia kena berpindah kepada rukun yang dia mampu. Kama qala sahibu sahfati zubat, wala yajuzu tarkuha liman aqal wa ba'da ajin in yutik syai'an fa'al, tidak boleh meninggalkan semayang liman aqal, bagi orang yang ada akal. Ba'da ajzin, lepas daripada lemah, in yutik syai'an fa'al, kalau dia mampu buat sesuatu, hendaklah dibuat. Kalau dia lemah untuk berdiri, dia duduk, tapi lepas tu dia mampu berdiri, hendaklah dia berdiri. Ar-ruknu rabi'u qira'atul Fatihah, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Okey. Ada soalan?